Abu Bakar pun kata hum -hum, Ah itu sebelum pada tu Bapa yang saya nak Umar kata Orang yang mengucap La ilaha illallah ilah saja Muhammad Rasulullah duduk mana La ilaha illallah ilah Lepas tu, kepercayaan kepada hari kemudian duduk mana Tak ada waktu tak apa, apa Ini cerita nak rengkas ni Sebab itulah kita kata ini riwayat yang rengkas Ada lagi kena tengok semua riwayat-riwayat lain Berhubung dengan hak ni Misalnya dalam hak ni dia ada sebut ni. um, Boleh jadi Saya nak dia kata gini Dia ingat sekat tu Kalau tak kira riwayat anak dia sendiri Ha, dia cerita ni Riwayat anak Zizi Abdullah bin Umar Ada tambahan Wa anna muhammadan rasulullah Ada so, Siapa yang mengucap La ilaha illallah Wa anna muhammadan rasulullah Wa yuqimus salah Wa yu'ti zakah ha, Ada sebut mendirikan supaya apa ni menunaikan zakat dalam riwayat bin Al ala bin abdurrahman hatta yashhadu alla ilaha illallah sehingga mereka mengucap la ilaha illallah wa yu'minu bima ji'tu bihi dan mereka beriman dengan segala apa yang aku bawa percaya kepada syariat yang aku bawa ini merangkumi semua sekali inilah maksud kita tuntutan la ilaha illallah tu Tuntutan la ilaha illallah ha dekat orang nak mati yang suruh ajar la ilaha illallah saja tu mana tak apa kau tak percaya Muhammad Rasulullah. Dak hak rengkas, ha hak paling rengkas. Hak paling rengkas. Bila percaya kepada tu dengan tuntutan dia sekali tu percaya. Bukan semata-mata zahir sebutan pada sebutan begitu saja dak. Semua sekali. Ah hak tu yang dia ambil kira di sini. Ah Zainab Wakaf pun kata aku akan perangi orang yang membezakan di antara semaya dan zakat. Sebab semaya itu hak tubuh badan. Dan zakat itu hak harta. Zakat hak ni hak harta kata dia. Hak ni mereka pernah bagi kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dulu. Kalau mereka ni tak sebui, hak dia pernah bagi kepada sama Rasulullah. Iqalan dalam riwayat satu lagi anaqan ada dua riwayat Imam Abu Dawud bagi tu pula dalam riwayat ni ada anak Dalam riwayat ni ada iqal uh, Kalau mereka tak sebuli kepada aku Tali unta Yang mereka buat ikat unta Hak tu sahaja tak sebuli kepada aku Aku akan perang Bapanya Tali unta tu masuk dalam zakat kau juga Apa yang saya nak bakar kata lagu tu Hak kena zakatnya Lembu tu eh? Ataupun unta tu Beri kau gapa hak tu Apa kena dengan tali dia ni apa apa yang kata kalau mereka tak sibui kepada aku tali dia Apa apa tali itu termasuk dalam rakat kah Dengan sebab itu setengah-setengah ulama dia kata ini, ini sama ada mereka pakai dengan makna taghliz orang panggil Setara tu kalau setara tu demo tak sibui biasa mereka bui kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam ubah sikit pun aku akan perangi mereka Tetapi hak sebenarnya di sini anakan kata dia Anak ni anak unta ataupun anak kambing hak dia pernah bui kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau dia tak sebut hak tu, aku akan perangi juga. Usah kau kalau hak lebih besar lagi. Di sini iqalan ni dengan dengan arti kalau benda setara tu remeh tu pun. Kalau dia ubah, aku akan perangi. Walaupun dia kata dia nak nak bui zakat sendiri. Zaman Nabi tu tak apa tak bui zakat sendiri apa yang buih kepada pemerintah Kepada Nabi SAW Ha ni pun benda sama juga hmm. Ada yang mengatakan Iqalan itu Bukan maksudnya Iqal, iqal tu kalau ni orang panggil ega tu lah Pakat ega orang Arab tu dia pakai ega tu uh, Kof tu dia jadi ga Igal ha, uh, Igal Kof tu dia jadi ga Dalam bahasa Arab Modin ni eh, Bahasa Arab Mesir kau gaf, Qaf tu dia jadi ga Sebab tu jamal tu jadi gamal eh? Oh, ni igal Ega kita kata ha, Iqal ni lah asal dia ni ha, Iqal ni pengikat Orang Arab dulu dia ha, Bila lepas ikat tu ha, Dia pun ikat di kepala dia Buat ikat kepala dia Bila perlu dia buka dia buat ikat Gitulah asalnya <tuh> Zaman dulu bila orang bagi ni macam-macam lah pendapat ulama Dia kata dia bagi sekali dengan tali Kalau tidak nak pegang lagu mana Dia lari Boleh lari untuk ke lembu, ke kambing, ke apa tu Kalau tak ada tali dia ha, Orang bui tu tanda dia bui Sah dia bui Dan ah, alik sana boleh terima, dia nak terima lagu mana Takkan nak pegang tubuh dia Takkan nak pegang ekor dia Pegang tali, dia bagi dengan tali Biasanya Walaupun asalnya yang dikenakan Ialah binatang itu sendiri Bukan tali tapi tali itu termasuk dalam keperluan. Ah ha, keperluan itu pun kena ambil kira juga. Ah ha, gitu maksud Abu Bakar. Ada juga yang mengatakan iqal ini dia ikat-ikat eh antara uh, dua ekor unta misalnya ha, ha, berapa berapa yang kena? Ah ha, sebanyak ni. Abu ha, berapa ekor dia ikat. Tanda hak ni dikenakan zakat. Ha, sebagai tanda gitu. Ah ha, itu sebab tu disebutkan iqal di sini. Bukan maksud iqal tu sesuatu yang memang dia maksudkan ke tali tu kena zakat dah waktu tu hmm. ini sebagai tanda binatang-binatang yang dikenakan zakat yang dikeluarkan sebagai zakat apabila diikat dengan iqal tadi ah, di zaman tu hmm. ah, maksud saya nak ubahkannya kalau mereka tak sembuhi zakat yang mana zakat ni kalau binatang ada tanda dia dengan ikat-ikat tu ha, ah, tanda dia Sumpah kalau uh, orang nak apa ni kurban binatang kurban di uh, apa ni Mekah masa buat haji tu. Uh, dia syiar. Dia ada tanda luka ke sikit atas belakang dia tu. Ah uh, ni tanda unta yang akan dikurbankan. Ada tanda gitu. Ah uh, begitu juga unta yang dikeluarkan sebagai zakat ni diikat suku. Maksud di sininya kalau mereka tak sebut zakat pada aku. Gitu. Bukan maksud tak sebut tali tu. <tuh> Tetapi kalau orang hak kata anak Hak demo ni, hak kata iqal ni dia pertika pula anak-anak ni anak kambing. Anak kambing ni mana kena zakat? Tak kena. Anak unta tak cukup umur tu tak kena. Ha, tapi ada pada situ lah pula khilaf pula ulama. Dia ada kata, ada yang mengatakan anak tu pun kena juga kena kira. Tetapi kebanyakan ulama kata dak, tak kira. Ha lepas tu dah tak kira, demo tak boleh pakai dah anak ni. Sebab anak tu dengan makna anak. Tetapi dia tidak berhati sebenarnya Anak itu banyak makna bukan dengan makna anak tak cukup umur saja. Ada anak itu dengan arti jazaah dan thaniyah. Hak tu memang sudah dikenakan zakat. Kalau kita pakai anak itu dengan makna hak perikat umur setara tu, memang dikenakan zakat dah lah. Boleh pakai belakang Walau bagaimanapun riwayat yang hak sebutkan iqalan ataupun anaqan kedua-duanya adalah sahih. Boleh pakai kedua-duanya. Dan maksud Dianya nya iaitu sekecil-kecil, sedikit paling sedikit hak dikenakan zakat kalau tak bui pun ubahlah daripada hak asal. Aku akan perangi. Aku akan perangi mereka. Itu kata uh, ha, Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Umar pun fikir tengok, ai, Sayyidina Abu Bakar dia tak boleh gil. Nampaknya dia bertekad benar ni. Tak ada lain dah dia nak. Dia nak perang. Kalau tak sahih lah kebiarkan perang cara dia. Ha, itu kata ha, Sayyidina Abu Bakar Sayyidina Umar pun fikir tengok ha, Boleh jadi dia kaji semula dia tengok Berdasarkan dalil yang lain Ataupun boleh jadi dia tengok semula Illa bihaqqihi tu apa maksudnya Ataupun tengok hadis yang lain Seperti yang kita baca saat ni Yuqimus salah Wa yu'ti zakah Ataupun riwayat yang satu lagi Wa yu'minu bimajik tu bihi Mereka beriman kepada apa yang aku bawa Caya kepada semua itulah boleh jadi setelah dia perhati hak tu dia dapat buat kesimpulan sendiri berdasarkan ijtihadnya bukan kerana ikut saya bakar semata-mata taklid dah tapi kerana ijtihadnya sendiri akhir sekali ijtihad dia tu serupa juga dengan Sayyidina Abu Bakar. Dan sepakatlah sahabat-sahabat ni perai dengan golongan-golongan ha, tadi. Dan dalam masa satu tahun saja Sayyidina Abu Bakar telah dapat selesaikan ha, apa ni Uh, kekecohan yang timbul uh, di dalam masyarakat selepas uh, Nabi sallallahu alaihi wasallam wafat. Nah uh, itulah itu lah itul, itul, itul. uh, naknya. Ah jadi Imam Abu Daud kemukakan hadis ni mula-mula sekali untuk menunjukkan kewajipan kewajiban zakat, kefarduan zakat. Kalau benda ni tidak sepenting tu takkanlah Saidina Abu Bakar siapa nak perang. Ah Kalaulah benda ni tidak penting setara semaya tu Kalau disebut dalam Quran, dalam hadis Sekali dengan semaya zakat Maka begitulah dalam kenyataannya Kita kena hidupkan Kita kena faham benda ni Tak boleh dipisahkan Benda ni benda besar Benda fardu Rukun Islam